Jangkitan saluran pernafasan seperti batuk dan sakit tekak masalah kesihatan paling tinggi dilaporkan dalam kalangan jemaah haji Malaysia di Tanah Suci. Timbalan Ketua Rombongan Haji Kesihatan Dr. Muhammad Zamri Harun berkata, keadaan cuaca panas, persekitaran berdebu serta kehadiran jutaan jemaah di kawasan yang sama telah menyumbang kepada peningkatan risiko jangkitan dalam tempoh menjelang kemuncak ibadah haji. Menurut beliau, selain batuk dan sakit tekak, masalah kulit kering serta keletihan akibat pergerakan juga antara kes yang sering direkodkan pasukan perubatan. Bagi mengurangkan risiko, jemaah dinasihatkan menjaga kesihatan dengan pengambilan air yang mencukupi serta mengurangkan aktiviti luar terutama pada waktu siang. Dalam pada itu, katanya jemaah yang mempunyai penyakit kronik juga diingatkan supaya terus mengambil ubat seperti biasa bagi mengelakkan komplikasi kesihatan. Okey, saya menyeru pada semua jemaah haji bila seminggu terakhir nanti banyakkan rehat dan minum air di maktab masing-masing, dan juga jangan memaksa diri untuk pergi solat di Masjidil Haram kerana kita nak fokuskan untuk semua dapat berwukuf di Arafah supaya semua dapat haji. Semoga semua dapat haji yang mabrur lah.